117 buah kapal ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Maritim Johor atas kesalahan bersauh tanpa kebenaran menerusi ops jangkar haram sepanjang tahun lalu. Pengarah Maritim Johor Laksamana Pertama Nurul Hizam Zakaria berkata, 4.2 juta ringgit denda dikutip menerusi ops itu. Menurutnya, laporan jumlah kapal yang bersauh secara haram juga turun daripada 105 kepada 10 laporan sehari. Turut dirampas 188 kilogram dadah bernilai 9.4 juta ringgit. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu konti Johor FM.